kami keempat-empat orang wakil dari keadilan telah bertemu dengan seorang pegawai kanan special branch polis, namanya Superintendent Nasir. Beliau telah maklumkan kami bahawa pihak SB tidak ada maklumat tentang penahanan Nathaniel. Kami walau bagaimanapun Tuan Nasir telah ambil inisiatif untuk membuat sedikit search di kalangan pegawai polis. Akhir sekali yang kita dapat sedikit maklumat yang pun tidak berapa jelas apakah sebenarnya alasan Nat ditangkap. Hanya kita dapat mengesahkan bahawa Nat tidak ditahan oleh pegawai special branch. Sebaliknya, menurut Tuan Nasir, Nathaniel telah ditahan oleh pegawai polis dari cyber crime, commercial crime. Maksudnya tidak ditahan di sini, tidak ditahan dalam Bukit Aman. Kalau maklumat itu betul, maksudnya Nat tidak ditahan di dalam Bukit Aman. Tapi dalam dan tahanan itu juga berdasar kepada satu laporan polis 7276/07 di Balai Bantang Wangi. Kami belum dapat pastikan apakah kandungan sebenar dalam laporan polis itu. Yang kita boleh pasti hanya ini adalah tangkapan yang mengikut mereka adalah tangkapan jenayah cyber. So kita tidak tahu apa maksudnya jenayah cyber, dan pegawai yang kami jumpa pun tidak ada maklumat selanjutnya selain daripada apa yang telah dimaklumkan. Kami merasa marah dan kecewa dengan tindakan polis, dan dengan mungkin di bawah arahan kerajaan kita tidak boleh pasti, dengan tangkapan yang tidak memberi satu gambaran yang jelas dan tidak memberi prosedur yang betul dalam tangkapan ini. So ini kita tidak tahu apa maksud sebenarnya, dan harap ini bukan satu operasi besar-besaran, dan kita juga untuk putusan untuk tangkapan ini sebagai satu tindakan untuk menindas kebebasan bersuara. Dan walau bagaimanapun kita masih sangat keliru apakah tujuan dan motif sebenarnya tangkapan ini. Saya serah kepada Saudara Samsu Iskandar, Ketua Angkatan Muda Parti Keadilan Rakyat, untuk menyampaikan pendapat dia. Selamat malam. Mengenai Angkatan Muda Keadilan Malaysia, kita mengutuk sekeras-kerasnya penahanan Nathaniel Tan, dan Angkatan Muda melihat ini sebagai suatu cara pihak berkuasa, khususnya pasukan polis, untuk mengugut dan melakukan harassment kepada anak muda yang menggunakan ruang cyber sepenuhnya untuk menyampaikan maklumat. Dan maklumat awal yang kami dapati daripada Superintendent Nasir menunjukkan bahawa beliau ditahan kerana jenayah cyber. Saya tidak pasti apakah ada peruntukan undang-undang tentang jenayah cyber secara khusus, kerana sebenarnya kita tahu bahawa Malaysia adalah sebuah negara yang menyokong dasar keterbukaan, khususnya dasar internet. Dan nampaknya maklumat yang disampaikan melalui ruang cyber ini benar-benar memberikan kesan yang efektif kepada pengundi muda, khususnya generasi baru seperti Nathaniel dan rakan-rakan di dalam Angkatan Muda. Dan bila mereka melihat bahawa maklumat daripada internet ini memberikan kesan
dan impak yang besar dan mempengaruhi pemikiran anak muda, mereka gunakan pendekatan seperti ini. Saya dan rakan-rakan mengecam sekeras-kerasnya dan mendesak pihak berkuasa untuk membebaskan beliau dengan keadaan yang segera. Dalam masa yang sama, kita juga mengutuk cara bagaimana Netanel itu ditahan. Kerana kita sedaya bayangkan, sekitar jam 10.30 malam tadi, barulah kami mendapat tahu secara sebenarnya di manakah beliau berada, siapakah yang menahan beliau dan atas sebab apa beliau ditahan. Daripada jam 4.30 sampailah jam 10.30, kita perlukan masa 6 jam untuk locate di mana Netanel berada. So, sebagai sebuah negara yang mengamalkan demokrasi, saya percaya bahawa tindakan seperti ini merupakan tindakan yang tidak bertamadun. Sepatutnya bila ditahan, dimaklumkan secara terus apakah kesalahannya, apakah pegawainya, dan semua maklumat itu harus diberikan kepada rakan atau kepada keluarga dengan secepat mungkin. Sebab itu saya sekali lagi mengambil sikap di sini supaya pasukan polis dapat segera melepaskan beliau, kerana siasatan tentang alam cyber ini begitu mudah. Dan besok saya ingin maklumkan juga bahawa Angkatan Muda Keadilan Malaysia akan buat laporan polis di Balai Polis Dang Wangi jam 11 pagi, dan kita tengok keputusan besok bagaimana. Kalau Netanel masih lagi belum dilepaskan, kita akan terus ke pejabat Jabatan Siasatan Jenayah Komersial di Jalan Dato' On selepas laporan polis tersebut.